Perikatan Nasional akan membuat keputusan dalam beberapa hari akan datang mengenai tindakan terhadap Ahli Parlimen Kuala Kangsar Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid berikutan keputusannya menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Setiausaha Agong PN Hamzah Zainuddin berkata pihaknya akan mengadakan mesyuarat bagi membincangkan perkara itu dan seterusnya memutuskan tindakan lanjut terhadap Iskandar. Ketua Penerangan Bersatu Razali Idris sebelum ini berkata parti itu hanya akan mengambil tindakan drastik menggugurkan keahlian Iskandar Zulkarnain jika dia bertukar kerusi dan duduk di blok kerajaan di Dewan Rakyat. Pada 12 Oktober lalu, Ahli Parlimen Kuala Kangsar itu menyuarakan sokongan terhadap Perdana Menteri memetik kos sara hidup yang semakin meningkat di kawasannya. Dia berkata keputusannya juga bertujuan untuk menguji sama ada Perdana Menteri ikhlas memberikan peruntukan kepada mana-mana ahli parlimen yang menyokong dasar kerajaan perpaduan. Susulan perisytiharan itu, Hamzah mendakwa kerajaan berterusan menyalahgunakan kuasa bagi melakukan intimidasi serta ugutan terhadap pemimpin pembangkang. Hamzah juga mendakwa SPRM mengugut Iskandar Zulkarnain sebaya menyokong Anwar atau menghadapi pertuduhan rasuah di mahkamah. Dewan Rakyat kecoh seketika susulan Khoo Pui Tiong daripada Pakatan Harapan Kota Melaka mencelah perbahasan Abah dengan membangkit kes menantunya Muhammad Adlan Berhan yang kini menjadi buruan SPRM. Ketika itu, Abah membahaskan rang Undang-Undang Perbekalan 2024 dan sedang membangkitkan isu kenaikan harga beras. Tidak puas hati dengan Khoo, Abah meminta Timbalan Speaker Alice Lau Kiong Ying mengarahkan Su menarik balik kenyataan tersebut. Syahdin Kasim kemudian bangun dan menjerit, "Ini bangsat punya orang!" dan melebarkan Khoo sebagai biadab. Suasana terus hangat dengan raya daripada PH Jerutu meminta supaya Syahidan diarahkan menarik balik cecahannya terhadap Khoo. Lau kemudian mengarahkan Khoo supaya menarik balik perkataannya lemparkan kepada Abah. Bagaimanapun, Khoo enggan berbuat demikian sebenarnya cuba memberikan penjelasan. Sidang Dewan Rakyat terus menjadi kecoh selepas beberapa ahli parlimen PN meminta Timbalan Speaker mengarahkan Khoo menarik balik kenyataan. Tiba awal Syah daripada PN Pendang bangun dan berkata, "Jangan ikut perangai Zionis." Beliau kemudian menarik balik perkataan Zionis sebelum Abah dibenarkan membuat ucapan penggulungan. Pengerusi Perikatan Nasional Abah Kaum Muhyiddin Yassin menegaskan bahawa dia tidak mempunyai sebarang kaitan dengan syarikat penerbangan My Airline yang operasinya kini digantung. Abah ingin menegaskan bahawa Abah tiada kata langsung dengan syarikat penerbangan ini atau mana-mana pemegang saham syarikat. Abah juga tidak mempunyai sebarang pengetahuan mengenai latar belakang syarikat ini. Begitu katanya dalam satu kenyataan. Menurutnya lagi, syarikat penerbangan Tambang Murah itu mendapat kerusian bersyarat lesen berkhidmatan udara pada 22 Disember 2021 iaitu semasa dirinya tidak lagi menjadi Perdana Menteri. My Airline mencuri tempuan apabila pada 12 Oktober lalu ia mengumumkan penggantungan operasinya berikutan tekanan kewangan yang ketara sementara menunggu penstrukturan semula pemegang saham syarikat dan pemodalan semula syarikat. Semalam, bernama melaporkan polis penahan seorang pengasas bersama dan pemegang saham sebuah syarikat penerbangan bergelar Datuk serta isteri dan anak lelakinya. Terdahulu, Ahli Parlimen Kepong mendesak kerajaan melancarkan siasatan jenayah terhadap skandal My Airline.